Sarang dibuat, silang cemara, sembah menyusun, jari 10, izinkan hamba membuka acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada Encik Azman bin Ahmad, Encik Fakrun Niam bin Osman, Encik Kamaruddin bin Selamat dan Encik Muhammad Izuddin bin Selamat. Tuan-tuan dan puan-puan, diucapkan selamat datang ke Majlis Apresiasi Syarikat Kumpulan FJB 2022. Hadirin yang dimuliakan, bagi memberkati lagi majlis dengan hormat dan penuh takzim, marilah sama-sama kita mengaminkan bacaan doa yang akan dipimpin oleh Sahibul Samaha Al-Ustaz Al-Imam Fauzan bin Dahdan. Majlis, silakan.